diingat kadang-kadang tidak ingat Cakapnya merapu Itu tanda apa? Kalau dah tua Dah 80-90 Kadang-kadang ada orang nyanyuk lebih awal Sebelum tua Sebelum tua dah nyanyuk dulu Tahu nyanyuk apa tu nyanyuk? Orang Sikipur sebut nyanyuk juga kan? Jadi orang yang nyanyuk Dia tidak dukung, Tetapi jaga Jaga dia Jaga sebab solatnya Anak-anak jaga Sampai maghrib Ajak solat sebab kadang-kadang dia dah solat maghrib Tetapi ditanya juga Saya dah solat maghrib ke belum? kadang, kadang yang dah makan orang tua ditanya saya dah makan ke belum Itu orang nyanyok Itu tanda-tanda nyanyok Orang seperti ini kita jaga Solatnya, ibadahnya Tetapi kalau tidak melakukan misalan Dia terlupa Kalau kita tak di rumah, dia tak melakukan Orang ni terlepas Disebut dalam bahasa Arab taqa'ud Apa pencin dalam bahasa kita Jadi orang-orang seperti ini terlepas daripada hukum taklifi Di halaman tiga Rufi'al khalamu an thalathatin Betul kan? Bukan rafa'a, ah, rufi'a ah. Fi'lun madhi lil majhul Ustaz Idris tu Rufi'a al-qalamu an thalathatin an na'imi hatta yastaiqadha Wal majnuni hatta yafiqa Was sagiri hatta yabalugha Diangkat kalam dari tiga orang Orang yang tidur sehingga ia berjaga Orang gila sehingga sioman. Dan anak kecil sehingga ia dewasa Dewasa dimaksudkan Akil balik Akil balik Ataupun Akil balik Balik ini kena sebut Mumayiz Akil berakal Mumayiz dapat membezakan Yang hak dengan yang batil Ya, yang bahaya dengan tidak yang bahaya Itu namanya Mumayiz Hadis ini diwakilkan oleh Abu Daud Dalam sunannya Kitab Al-Hudud Nombor hadisnya 4401 Diriwayatkan juga oleh An-Nasai dalam Sunan Al-Kubra Kitab At-Talaq Nombor hadisnya 3432 Jilid ke-6, 468 Diriwayatkan juga oleh Al-Hakim Dalam al mustadrak dalam, al dalam Bab Al-Buyuk Nombor hadisnya 221 atau 1250 Jilid bukunya Jilid kedua 68 Hadis ini mengikut syarat muslim dan disepakati oleh Imam Az-Zahabi dalam Al-Talkhis Jadi hadis ini adalah hadis yang sahih Syarat yang ketiga Syarat ketiga Mumayiz Iaitu yang dapat membezakan Baik dan buruk Ia bermula dari umur tujuh tahun Berdasarkan hadis Dia berbeza dengan yang syarat kedua tadi Syarat tadi berakal Ini Mumayiz Dalilnya apa? Murru abna'akum bis salati li sab'in Wadribuhum alaiha li ashr farriku bainahum fil madaji'i Perintahlah Anak-anak kamu salat pada umur tujuh tahun Ingat ya Ini hadis Hadis yang sahih Jadi bila anak-anak kita berumur tujuh tahun Dan peringkat umur sekolah sekarang tujuh tahun ya Prasekolah lima dan, dan enam Sekolah penuh Itu tujuh tahun Bermakna mereka ikut apa yang diajarkan Oleh Islam Sebab Islam menjuruh Perhatikan pelajaran anak-anak kita Bila berumur tujuh tahun Sepenuhnya Diperhatikan sepenuhnya sehingga solat Diperhatikan semasa berumur tujuh tahun Dan begitu juga di dalam hadis yang lain Ajarkanlah Anak-anak kamu solat Setelah umur tujuh tahun Kemudian diperintah terus solat. Wadribuhum 'alaiha li'ashrin. Wadribuhum, pukul mereka. Tapi pukul sayang, bukan bukan pukul dera. Kalau pukul dera, kalau diipot ke balai polis antuk kena. Pukulnya pukul kasih sayang. Pukul mereka setelah berumur 10. 10 tahun. Dan pisahkanlah apabila umur 10 tahun dari tempat tidur. Apa artinya jangan tidur dengan orang tua. Nak masuk bilik kena ketuk pintu Ajar anak kita seperti itu Ketuk pintu dulu baru buka bilik Berumur bermula daripada 10 tahun Tidak boleh tidur dengan orang tua lagi Ini juga diajarkan oleh orang-orang Eropah kepada anak-anaknya betul eh 10 tahun ataupun dari kecil mereka sudah pisahkan Tapi mereka kalau buat tak senonoh Tak pisah Itu perbezaannya Bercumbu depan anak buat kerja tak senonoh dengan buka tak senonoh membuat amalan seks di depan anaknya. Sedangkan kenapa dipisahkan anak 10 tahun ini dari mak bapa supaya jangan melihat apa apa saja yang di atas ranjang yang dilakukan oleh mak bapaknya ataupun bab-bab atas ranjang yang dilakukan oleh mak dan bapaknya. Orang Eropah tidurnya dipisahkan tetapi perkara-perkara hodoh ini mereka tunjulkan kepada anaknya. Ini silapnya mereka. Jadi dipisahkan semasa berumur 10 tahun Supaya bab-bab ranjang ni Jangan diketahui oleh anak sekecil tu Itu syarat ketiga Syarat keempat Tidak berhadas besar atau kecil Iaitu hendaklah beruduk Sebagaimana firman Allah Ingat ya Di akhir zaman kita dah bincang tempoh hari Bab doa Akan rosak Pada umat ini Ibadahnya Taharahnya Dan doanya Kalau ibadah Kita dah bincang Sekarang kita nak sentuh Sekali lagi Masalah taharah Taharah ada berapa? Empat Pertama sekali Mandi hadas besar Apabila bersih daripada hid, nifas ataupun Persetubuhan, mimpi Dan sebagainya Yang kedua uduk kalau air tidak dapati untuk mandi dan beruduk, kita yang ketiga tanya mu. Walaupun kita sudah bersih pada hadas besar, hadas kecil, dan sudah bertanya ingat ada lagi satu hadas yang perlu kita bersihkan apa dia? Istinja. Ada orang yang beristinja, istinja nya tidak menepati sebagaimana diajarkan oleh Rasulullah. Terutama bagi laki-laki yang ada di sini Laki-laki jaga Apabila buang air kecil Selepas buang air kecil Dia mesti beristibrak Banyak yang tidak beristibrak Sebab laki-laki yang umur 30 tahun ke atas Biasa kena satu penyakit yang tidak lawas Apabila dia kencing Kadang-kadang walaupun dia sudah tunggu sebentar Kalau tak dipastikan betul-betul Bila dia berjalan dia akan keluar Orang yang tidak menjaga setelah mengetahui dirinya menghadapi persoalan seperti ini kalau dia tidak berjaga-jaga Kalau dia cuai Dia tidak berjaga-jaga Dia cuai Menyebabkan dia dapat siksa apa? Siksa kubur Sebagaimana SAW pernah melawati kubur Diambilnya ranting, dicucukkan di atas kubur Dijelaskan Kenapa ahli kubur ini diseksa oleh Allah dalam kuburnya Kerana tidak menjaga Bagaimana cara istinjaknya Jadi istinjak perlu dijaga Tidak jadi masalah Yang penting kita Yang kencing berdiri Pastikan dia tidak merecek kepada pakaian Kalau tadi dia tidak Bagi perempuan terutamanya Selain lelaki-lelaki Kalau lelaki-lelaki ada masalah istibrak Perempuan ada masalah juga Percikkan air kencing Okey. Kenapa lelaki-lelaki ini Diseksi di dalam kubur kerana seluarnya dikuturi oleh kencing. Datangannya kencing ni daripada mana? Kalau lelaki lelaki daripada zakarnya, kalau perempuan daripada farasnya. Jadi kalau antum berjaga supaya jangan menguturi solar antum dengan istinja dan istibra, tetapi kalau percikkan-percikkan.